Nombor metri saya adalah PC254080 Hai, saya Asmi Nawafiqah, binti Amir Zain Nombor metri PC250808 Hai, nama saya Abira BKS9 Nombor metri PC253622 Hai, nama saya Dasha Aishah, binti Mama Izan PC258086 Konfrontasi Indonesia Malaysia merupakan sebuah konflik ganas yang telah berlangsung dari tahun 1963 hingga 1966 yang berpunca dari penentangan Indonesia terhadap pembentukan Persekutuan Malaysia. Hanya selepas Presiden Indonesia pada ketika itu, Presiden Sukarno kehilangan kuasa pada Oktober 1965, konflik berkenaan berakhir dengan damai. Untuk pengetahuan anda, konflik tersebut adalah perang yang tidak diisytiharkan dengan sebahagian besar konflik berlaku di kawasan sepadan Indonesia dan Malaysia Timur di Borneo. Konflik terbabit disirikan oleh pertembungan darat yang terkendali dan terpencil disusun dalam taktik kecaman tahap rendah manakala tempoh bisanya dibuat oleh operasi Precise Company atau platum di kedua-dua sisi tempadan. Menjelang awal 1960-an, Britain bersedia untuk memberikan kemerdekaan kepada Singapura, Sarawak dan Sabah. Perdana Menteri Malaysia pertama iaitu Tunku Abdul Rahman mencadangkan agar kesemua wilayah ini bergabung dengan Tanah Melayu untuk menjadi negara persekutuan menyokong cadangan ini kerana kerajaan Tanah Melayu ketika itu pro-Inggeris. Namun di Indonesia, kerajaannya mempunyai kaitan dengan komunis. Rakyat-rakyat Malaya, Singapura, Sabah, Sarawak Setelah mendapat kemerdekaan dari Belanda pada tahun 1945, Presiden Soekarno iaitu Presiden Indonesia pertama menyatukan negara Indonesia yang pelbagai bangsa dan agama melalui nasionalisme yang kuat. Oleh itu, apabila mengetahui kerajaan tanah Melayu ingin bergabung dengan Singapura, Borneo Utara dan Sarawak untuk menjadi sebuah negara baharu, Presiden Soekarno berpendapat bahawa Malaysia ialah rekaan British dan penubuhan negara ini hanya akan memberikan pihak British memperluaskan lagi kuasa jajahan mereka di Kepulauan Borneo. Beliau berpendapat perkara ini akan memberi ancaman besar terhadap kemerdekaan Indonesia serta rancangannya untuk memperluaskan lagi wilayah Indonesia. Pada 8 Disember 1962, kerajaan Soekarno menyokong percubaan rampasan kuasa di Brunei yang dibuat oleh Tentera Nasional Kalimantan Utara TNKU. Namun, tindakan itu dibintas oleh tentera Inggeris yang berpusat di tanah Melayu. Sebulan kemudian pada tahun 1963, Dr. Subrandio iaitu Menteri Luar Negeri Indonesia pertama kali menggunakan istilah konfrontasi secara terbuka untuk menggambarkan dasar Indonesia terhadap Tanah Melayu Istilah ini dibuat dengan teliti agar Indonesia dapat mengisytiharkan ketidakpuasan hati mereka terhadap pembentukan Malaysia tanpa mendatangkan konflik berskala penuh dengan Britain Serangan pertama Indonesia pada 12 April 1963 pada 12 April 1963, Indonesia telah menghantar pasukan ketenteraannya untuk menyerang sebuah balai polis yang terletak di Tebedu, Sarawak pada jam 1.30 pagi. Dengan hanya tiga anggota polis yang bertugas ketika itu, mereka telah diserang oleh pihak lawan yang seramai 60 orang berpakaian celoring. Konfrontasi ini merupakan konflik pertama antara Indonesia dan Malaysia yang pernah dicatatkan. Menurut sejarah, Corporal John Ramek lah tewas dalam rentetan sejarah Perang Ganyang Malaysia akibat daripada tembakan tanpa henti, manakala dua lagi anggota masih belum lagi berputus asa sebaliknya bertempur dengan kumpulan berkenaan dengan hanya menggunakan parang dan senjata tajam. Tidak berapa lama kemudian, beberapa pasukan ketenteraan Indonesia telah merampas sempadan Kalimantan untuk menyerang bandar balai polis serta pangkalan tentera tanah Melayu di Borneo Utara dan Sarawak. Sejurus peristiwa ini tercetus, pasukan ketenteraan Inggeris yang berpusat di tanah Melayu segera dihantar ke Borneo untuk melindungi perbatasan sepanjang 1,450 km. Pada pertengahan tahun yang sama, Sarawak dan Borneo Utara akhirnya diberi kemerdekaan dan Borneo Utara dinamakan semula sebagai Sabah. Setelah pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu PBB membuat tinjauan dan kajian, mereka mendapati bahawa kebanyakan warga Sabah dan Sarawak menyokong sepenuhnya pembentukan Malaysia. Negara Malaysia akhirnya berjaya dibentuk pada 16 September 1963. Walaupun Malaysia sudah terbentuk, konflik antara Indonesia dan Malaysia masih lagi belum menemui penghujungnya pasukan ketenteraan Australia ingin menggunakan tangan untuk membantu Malaysia menghadapi konfrontasi ini. Kerajaan Australia diminta oleh Kerajaan Britain dan Malaysia untuk menghantar pasukan ketenteraan Australia bagi membantu menangani konfrontasi ini. Namun begitu, Kerajaan Australia iaitu Kerajaan Menzies enggan memberikan sokongan langsung kerana tidak mahu bermusuh dengan Indonesia. Hal ini disebabkan oleh kerajaan Australia yang berkongsi sempadan dengan Indonesia di New Guinea dan juga dasar luarnya yang tidak berorientasi ke arah Asia Tenggara. Walau bagaimanapun, Australia masih turut membantu dari segi menyediakan latihan ketenteraan dan juga persediaan kepada tentera Malaysia. Dua buah kapal tentera laut kecil untuk membuat rondaan dan juga batalion Australia yang berjumlah sebanyak 600 hingga 800 pasukan yang ditempatkan di tanah Melayu dan hanya akan bertindak apabila Indonesia menyerang Semenanjung Malaysia Pada bulan September dan Oktober 1964 batalion ini telah mula bertindak kerana Semenanjung Malaysia telah diserang oleh Indonesia Kini dengan bantuan Australia serangan Indonesia dengan mudah dipintas oleh tentera Malaysia dan Inggeris. Sementara menunggu Britain untuk membawa bantuan tambahan, Australia turut mengirimkan pasukan tentera darat mereka ke Borneo. Seterusnya, saya akan membincangkan tentang operasi Claret. Apa itu operasi Claret? Operasi Claret ialah Beberapa operasi yang berlangsung dari Julai 1964 hingga Julai 1966 ia melibatkan operasi-operasi merentas sempadan Malaysia Indonesia di Borneo dan bertujuan untuk merampas inisiatif peperangan daripada pihak Indonesia serta meletakkan angkatan Indonesia dalam keadaan bertahan berbanding dengan keadaan sebelum operasi di mana tentera Indonesia berpangkalan dengan selamat di Kalimantan kemudian menyerang Malaysia pada masa dan tempat pilihan mereka. Setelah tiga tahun konflik, konfrontasi akhirnya berakhir pada tahun 1966 di Indonesia. Rampasan kuasa untuk menggulikan kerajaan terjadi pada 30 September 1965. Enam pemimpin kanan tentera Indonesia terbunuh dan Presiden Sukarno melarikan diri meninggalkan Suharto untuk mengambil alih perintah darurat dan kawalan Jakarta serta angkatan tentera yang ditempatkan di sana. Konflik dalam negara juga menghentikan kempen Indonesia ke Borneo. Pada masa yang sama, Indonesia mulai mengalami anti-komunisme yang para gerirannya memperkuat cengkaman Suharto dalam kekuasaan dan secara langsung meminggirkan Soekarno. Setelah mengambil alih kuasa, Soeharto membentuk kerajaan baru dan membentuk kabinet baru yang mengecualikan Soekarno dan sejurus menjadi Presiden Indonesia yang kedua. Menyedari bahawa Indonesia tidak akan memenangkan konfrontasi ini dan kerana kesannya terhadap ekonomi Indonesia yang semakin lumpuh, Soeharto menghantar seorang wakil iaitu Adam Malik ke sebuah rundingan dengan Malaysia di Bangkok, Thailand pada 28 Mei 1966. Konflik mereka pada bulan Jun dan perjanjian damai secara rasmi ditanda-tangani pada 11 Ogos 1966 dan disahkan dua hari kemudian. In March 1966, the fiercest fighting during the conflict took place when a Gurkha battalion undertook their own raids into Kalimantan. Though this was followed on May 28 by a summit being held in Bangkok. Wherein the Malaysian and Indonesian governments declared an end to the Borneo confrontation, though the British demanded that their tripwire force remain vigilant in the face of any possible bluffs by the wily Sir Harto, a peace treaty being ultimately signed on August 11, 1966, and was ratified two days later. The Borneo confrontation having seen 17,000 Commonwealth and 10,000 Malayan forces deployed to the borderlands, of which 607 were killed and 180 were wounded, against 590 killed on the Indonesian side. A majority of those killed on the defending side being Malaysian military police and border scouts. While of the Commonwealth factions, 43 Gurkhas, 19 British, 16 Australians, and 7 New Zealanders were killed during the confrontation, many of whom were lost in helicopter accidents deep in the thick jungle. The worst being on May 4, 1963, when Bristol Belvedere HC 1, X-ray Golf 473, crashed in the Trusan River Valley while transporting a contingent of SAS troops to the front line as part of Operation Claret killing all nine aboard, including a member of the UK Foreign Office, who was suspected of being an MI5 agent. Dalam fansak ini, kita dapat lihat betapa besarnya pengembangan yang berlaku. Secara keseluruhannya, seramai 607 tentera telah tergoban dan 180 cedera. Kebanyakannya adalah tentera Inggeris yang membantu kita masa itu. Rakan sekutu kita yang lain juga terkesan. Australia kehilangan 16 anggota, manakala New Zealand kehilangan 7 nyawa. Dan jangan kita lupa, biar-biar kita sendiri, anggota tentera Malaysia, polis dan juga penganggap sempatan yang berdiri di barisan paling hadapan. Apa yang lebih menyediakan, konflik ini turut menheret orang awam. Seramai 30 orang awam kita terkorban dan 53 lagi cedera. Di pihak Indonesia pula, Cuma yang terkorban dianggarkan seramai 590 orang. Bila kita tengok angka-angka ini, kita sedar bahawa peperangan tak pernah membawa keuntungan kepada sesiapa. Ia adalah sejarah yang sangat pahit untuk kedua dua negara. Walaupun konflik ini berlaku tak lama selepas Perang Dunia Kedua, bagi Malaysia, ini adalah ujian pertama kita sebagai sebuah negara yang baru saja dibentuk. Kita baru saja bergabung pada 1963. Masa tu, kita bukan sekadar berperang di medan tempur. Tapi kita sedang berjuang untuk mengukuhkan kedudukan kita di peta dunia. Kita nak tunjukkan dengan jelas bahawa Malaysia adalah terdiri daripada tanah Melayu, Sabah dan Sarawak. Malaysia adalah sebuah negara yang berdeka, berdalat dan tidak boleh dicabar oleh sesiapa pun. Satu perkara yang kita tak boleh diabaikan ialah bagaimana peristiwa di Tepadu menjadi simbol semangat patriotisme kita ada beberapa poin penting yang kita boleh belajar daripada apa yang berlaku di sana. Poin pertama ialah pertahanan tanah air. Anggota keselamatan kita, termasuk polis dan tentera, bangkit dengan berani untuk mempertahankan sempatan Sarawak daripada pencerobohan. Ini adalah bukti nyata kesanggupan mereka berkorban demi kedaulatan kita. Poin kedua ialah kesatuan rakyat. Walaupun Malaysia masa itu masih hijau, Rakyat dari pelbagai kaum dan negara bersatu hati menghadapi ancaman luar Cinta negara masa itu bukan sekadar kata-kata tapi dibuktikan melalui tindakan. Yang paling keempat ialah pengorbanan nyawa. Ramai anggota kita yang gugur di medan perang, bagi mereka, kepentingan negara adalah segalanya, melebihi kepentingan diri sendiri. Yang paling kelima ialah pencetus patriotisme. Serangan di terpadu inilah yang sebenarnya mengancurkan ramai orang. Ia menjadi pencetus kepada semangat patriotisme yang lebih mendalam di mana rakyat mula sedar bahawa kemerdekaan dan pembentukan Malaysia ini perlu dipertahankan dengan keberanian dan kesediaan. Jadi, bila kita lihat balik semua pengorbanan di Terpedu dan sepanjang tempoh konfrontasi ini, kita akan faham kenapa keamanan yang kita kecapi hari ini sangat bernilai. Ia dibina atas titisan darah dan air mata biogera terdahulu. Kita harap sejarah hitam seperti ini tidak akan berulang lagi. Dan semoga semangat yang ditunjukkan oleh nenek moyang kita di Tepedu terus mengalir dalam nanti kita sebagai rakyat Malaysia.